Selamat pagi, salam sejahtera, and a very good morning to all our in-house guests, Assistant Vice Chancellor, Executive Deans, and all our virtual audience. To all professors, associate professors, doctors, distinguished guests, ladies and gentlemen, students, and in short, dear members of College of Creative Arts. We wish to extend our warm welcome all the way from Pitar 1, UITM Shah Alam, and to everyone who is attending this virtual meeting from wherever you are, perhaps from Selangor, perhaps from Kedah, Perak, Melaka, Sarawak, and perhaps from other part of Malaysia. Welcome to the second virtual meeting of College of Creative Arts, or College Pengajian Seni Kreatif, in which will be further known as CCA or KPSK in Bahasa Melayu. Ladies and gentlemen, let us stand up for the singing of our national anthem, Negaraku, and Wawasan Setia Warga UITM. To begin our program today with blessings, I would like to invite Mr. Shamsul to lead us in the dua recitation and a moment of silence.
Al-Fatihah. الفاتحة. Alhamdulillah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan nama-Mu yang menyembuhkan segala penyakit, dengan nama-Mu yang mencukupkan segala permintaan, dengan nama-Mu yang memaafkan segala dosa, dan dengan nama-Mu yang tidak dapat dimudaratkan oleh sesuatu, baik di bumi maupun di langit, dan Ia Maha mendengar dan Maha mengetahui. Ya Allah, maka ampunilah segala dosa-dosa kedua ibu bapa kami, para guru kami dan saudara-saudara kami serta sekalian umat di alam ini. Ya Rabbana, sesungguhnya hanya kepadamu kami rafakkan rasa syukur, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Maka engkau berkati dan lancarkanlah majlis kami ini. Tiadalah sesuatu urusan itu mudah, melainkan engkau jadikannya mudah. Dan engkaulah yang menjadikan kesukaran itu mudah, apabila engkau kehendaki. Terangilah hati kami dengan cahaya petunjukmu, sebagaimana engkau terangi bumi ini dengan mataharimu selama-lamanya. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Thank you, Mr. Shamsul. Yang berbahagia Profesor Dr. Zaini Abdullah, Assistant Vice Chancellor, College of Creative Arts, University Teknologi Malaysia, Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Shahanu Matshah, Executive Dean, Academic and International, College of Creative Arts, Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Adil Shakir Zainul, Executive Dean of Student Affairs, College of Creative Arts, Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Yang berbahagia Associate Professor Dr. Sharifah Faizah Said Muhammad, Executive Dean, Research and Innovation, College of Creative Arts, Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Yang berbahagia Associate Professor Technologist Dr. Wan Aida Wan Yahya, Executive Dean, Industry Community Alumni Networking or ICANN, College of Creative Arts, Universiti Teknologi Mara, Malaysia. Yang berusaha Mr. Shamsul Kamal Syafrifuddin, Assistant Registrar, College of Creative Arts, University Mara, Malaysia. Also our moderator for today. Members of the floor, welcome to Operation Excellence, Assistant Vice Chancellor with members of College of Creative Arts. Before we proceed any further, I would like to inform our dear audience that this meeting will be conducted in two languages, Bahasa Melayu and also Bahasa English. In English language, in which most of the questions acquired from the pigeonhole are in Bahasa Melayu, and some of the responses perhaps will be in English. As for our international audience, you may look into the pigeonhole in the comment part for a translated version of the questions as well as answers from our panels. So without further ado, I shall pass this session to our moderator, Mr. Shamsul. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu ucapan terima kasih kepada Puan Princess kerana telah membuka ruang bicara program pagi ini. Yang diberikan ialah program Operational Excellence, Assistant Vice Chancellor with members of the College of Creative Arts. Menoleh ke belakang sejenak, selepas pemakluman cadangan pengkesuturan 24 fakulti,
kepada 10 kolej pengajian oleh Lembaga Pengarah Universiti LPU pada 15 September 2020 yang lalu. Langkah seterusnya yang diambil oleh pengurusan universiti adalah dengan melantik 2 orang penolong Naib Chancellor, iaitu penolong Naib Chancellor Kolej Pengajian Kejuruteraan dan penolong Naib Chancellor Kolej Pengajian Seni Kreatif ataupun KPSK pada 1 Disember 2020. Benarlah kata pepatah Melayu, langit tidak selalunya cerah. Berbeza dengan Kolej Pengajian Kejuruteraan yang terus memulakan operasi Kolej Pengajian Seni Kreatif sebaliknya menerima laluan yang berliku apabila telah ditangguhkan pelaksanaannya mulai 1 April 2021 yang lalu sehinggalah tarikh keramat semalam iaitu 3 Februari 2022 yang pada akhirnya bermulalah pengoperasian ke Kolej Pengajian Seni Kreatif secara rasmi. Pada hari ini, kita akan berpeluang untuk mendengar permakluman status dan perancangan awal KPSK yang akan dikongsikan oleh Yang Berbahagia Profesor Dr. Zaini Abdullah yang merupakan penolong Naib Chancellor KPSK yang pertama yang telah mendapat kepercayaan dari pengurusan tertinggi universiti untuk memimpin perjalanan kolej pengajian ini. Justru itu, tanpa melengahkan masa, saya dengan ini sukacitanya mempersilakan Yang Berbahagia Prof untuk menyampaikan ucapan beliau. Silakan dengan segala hormatnya. Terima kasih Cik Samsul selaku Timbalan Pendaftar KPSK. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita dapat bersama-sama di pagi yang begitu mulia ini dengan berkat bukan saja hari Jumaat tetapi dengan berkat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah merancang bahawa perjumpaan kita dalam konteks permulaan pengoperasian kolej ini akan dilaksanakan sepenuhnya secara operasinya bermula pada 3 hari bulan Februari 2022. Minta maaf, saya ingin menanggalkan saya punya face mask, tapi insya-Allah saya masih lagi kekal kepada SOP dia. Right? Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak PTAR yang menyediakan tempat dan ruang untuk kita berbicara pagi ini dan juga staf dan juga pegawai-pegawai yang telah membantu pihak kolej, terutamanya saya dan rakan-rakan saya untuk bersama dengan tuan-tuan perempuan pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi semua. InsyaAllah kita semua diberkati Allah Subhanahu Wa Taala hasil daripada berkat doa yang telah disampaikan oleh Cik Samsul pagi tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, harus saya nyatakan bahawa pelantikan saya sebagai penolong Naib Chancellor bermula pada tanggal 1 Disember 2019 di mana saya menerima surat pelantikan sebagai penolong Naib Chancellor yang mungkin pertama untuk College Creative Art ataupun KPSK ini. Saya agak terpanggil dari segi kenapa pelantikan ini diberi kepada saya kerana dari segi bidangnya saya bukanlah bidang daripada college ataupun disiplin Kolej Pengajian Seni Reka. Bagaimanapun sebagai orang yang telah berpengalaman ataupun yang telah lama berkhidmat dengan UiTM, saya terima itu bukan saja sebagai cabaran tetapi untuk mengongsi pengalaman dan mungkin dari segi apa yang saya ketahui kerana agak lama juga saya memegang tampuk pengurusan di universiti tercinta dan tersayang ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kolej ini tertubuh hasil daripada banyak perbincangan
yang saya rasa mengambil masa lebih daripada 100 jam, ya, dan memanggil kepakaran daripada kepakaran dalaman dan juga kepakaran luaran dari segi mencambah idea supaya tertubuhnya pergabungan di antara 3 fakulti yang utama di UiTM, di mana terbentuknya suatu college yang dikatakan sebagai The College of Creative Art ataupun College Pengajian Seni Kreatif. Jadi apabila saya dipanggil untuk menerajui college ini, saya mengambil panggilan itu sebagai bukan saja cabaran tetapi usaha saya bagaimana untuk memberi balik kepada UiTM dari segi apa yang saya boleh lakukan untuk menaikkan lagi aspek college yang kita rasakan sebagai college yang begitu relevan ini. Dan saya rasa tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum bahawa penubuhan college ini bersama juga dengan penubuhan college kejuruteraan yang diketahui oleh sahabat saya juga, iaitu Prof. TS Dr. Suhaimi sendiri. Okay. Tetapi college ini sungguh pun pelantikan kami itu menandakan bahawa kami sudah boleh menjalankan pengoperasian college ini. Agak pihak universiti lebih memikirkan bahawa pelaksanaan itu mesti dilakukan dengan ketelitian dan kesungguhan warga di college dan juga warga di luar yang ada berkaitan dengan college ini, terutamanya dari segi alumni kita dan pihak-pihak stakeholder kita, iaitu pihak industri dan juga pihak-pihak agensi-agensi kerajaan. Jadi oleh itu saya merasakan ini adalah satu cabaran yang saya rasa memberi kesedaran kepada saya bahawa peri penting college ini memerlukan kerjasama dan juga persetujuan semua warga yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung kepada penubuhan college ini. Jadi buat pagi ini saya amat bersyukur kepada Allah SWT kerana selepas setahun lebih sikit, college ini dirasmikan sebagai penubuhan pengoperasiannya. College ini telah dirasmikan ataupun telah dinyatakan sebagai college yang diwujud di dalam sistem UiTM. Bagaimanapun pengoperasiannya memerlukan perbincangan yang lebih teliti. Jadi untuk itu perbincangan saya pagi ini, saya melihat fokus pagi ini adalah perbincangan bersama dengan warga dan juga rakan-rakan yang berada dengan saya yang baru mendapat lantikan mereka sebagai dekan-dekan college, iaitu dekan eksekutif. Bersama dengan saya adalah Prof. Shanum, Prof. Amir Syakir, Prof. Madia Sharifah Faiza dan juga Prof. Madia Wan Aida. Jadi pelantikan mereka ini melalui satu proses yang saya rasa amat teliti, bukan saja daripada pihak college itu, diri saya sendiri, tetapi juga pihak pengurusan, dan saya amat berterima kasih kepada Naib Chancellor kita yang bersetuju dengan nama-nama dan juga memberi pandangan dari segi pelantikan ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak mulakan dengan melihat carta permulaan college ini. Sebelum itu, saya ingin menyampaikan terima kasih saya kepada mantan-mantan dekan, fakulti-fakulti yang terlibat, iaitu Faculty of Art and Design, di mana apabila saya ambil alih di bawah pimpinan Prof. Dr. Raslan, dan kemudiannya diterajui oleh yang menjalankan tugas, iaitu Prof. Madia Dr. Jamil, dan kemudian pelantikan dekan, iaitu Prof. Syariman. Jadi mereka ini memberi sokongan yang padu dari segi pelaksanaan fakulti dan menyokong college. Kemudiannya tidak juga lepas saya memberi salutation kepada
Prof. Madya Dr. Tazul yang menerajui fakulti muzik, yang mana sokongan beliau adalah amat penting dalam pelaksanaan dan pembinaan College Creative Art ini. Juga perlu saya nyatakan bahawa Prof. Datuk Nur Razak Mahidin juga merupakan saya rasa orang yang pada peringkat permulaannya menerajui pembentukan college ini, dan beliau merupakan sebagai seorang dekan daripada fakulti FITA dan kemudiannya diterajui oleh yang menjalankan tugas iaitu Dr. Syarul Nisa. Syarul. Sekali lagi terima kasih kepada mereka yang telah membantu dalam bukan saja menjaga fakulti tetapi juga menyokong kepada penubuhan Kolej Pengajian Seni Reka. Tuan dan puan sekalian, kalau kita boleh melihat slide yang pertama, dari segi kelulusan pengoperasian kolej ini. Jadi 3 perkara yang saya akan bawa kepada pengamatan tuan-tuan dan puan-puan, iaitu punca kuasa pengoperasian kolej ini. Kemudian kita akan melihat KPSK ke arah UiTM 2025, iaitu kita akan lihat kepada fokus area dan juga key initiative dan juga pengstrukturan KPSK dan tadbir urusnya. Dari segi pengoperasiannya ataupun kelulusan pengoperasiannya, kita dapati seperti mana yang dinyatakan tadi, kelulusan pada peringkat dasarnya adalah apabila lembaga pengarah universiti kali 182 pada 16 November 2021, dan saya rasa ramai yang tahu tentang perkara ini, di mana LPU telah meluluskan pelaksanaan 2 kolej ini, Kolej Kejuruteraan dan juga Kolej Pengajian Seni Kreatif. Untuk itu diikuti juga dengan kelulusan peringkat strategi, iaitu Majlis Eksekutif Universiti MEU bilangan sekalian yang bertarikh pada 29 Disember 2021 juga telah melihat kepada pengoperasian Kolej Seni Kreatif yang akan berkuat kuasanya tidak selari dengan pengoperasian Kolej Kejuruteraan, tetapi pada 3 Februari 2022. Jadi kita terlewat sikit dari segi pengoperasiannya. Mungkin ada soalan yang menyatakan kenapa kita terlewat, tetapi seperti yang saya nyatakan pada peringkat awal lagi, pihak universiti, terutama sekali pihak lembaga pengarah universiti, mahu melihat penelitian dan perbincangan yang lebih jelas dari segi pelaksanaan kolej ini supaya dia dilaksanakan dengan cara yang terbaik sekali. Sungguh pun College Engineering itu telah diberi lampu hijau untuk bertindak, tetapi pada masa dan ketika itu College Engineering ataupun kejuruteraan ini merupakan sebagai benchmark ataupun suatu yang College KPSK ini harus lihat dari segi bagaimana terlaksananya pengoperasian itu. Jadi itu merupakan satu yang kita panggilkan pilot stage of the operation of the college, particularly College of Engineering. Tapi bagaimanapun, syukur alhamdulillah kita dapat beroperasi secara keseluruhannya. Bukan saja College KPSK tetapi juga College Engineering, dan seterusnya semua kolej-kolej akan turut ditubuhkan dan akan berkuat kuasa pengoperasian pada tarikh-tarikh yang akan difikirkan lebih sesuai oleh pihak pengurusan universiti. Sejurus kepada itu, pada peringkat awalannya, pada 31 Disember baru-baru ini, satu surat pejabat pendaftar telah memberi penempatan staf FSSR, Fakulti Muzik dan juga FITA yang akan dipindahkan kepada KPSK berkuat kuasa pada awal tahun 2021. Untuk itu, saya amat berbangga bahawa kolej ini pada hari semalam dan hari ini dan seterusnya kita doakan akan terus bertindak sebagai the College of Creative Art dengan tagline-nya Industry-Led CCA
we want to unleash the creative potential that we have in the college. Untuk itu saya juga ingin berkongsi bersama dari segi carta perbatuan ataupun the timeline of KPSK. Bagi ramai daripada warga kita mungkin telah melihat carta ini pada sesi-sesi town hall ataupun sesi-sesi yang bersama dengan saya sebagai PNC pada awalan tahun ataupun penghujung tahun 2021. Bagaimanapun, I would like to reiterate, when we started as far as the year September 2020, the initiation of the structure of the 24th faculty or the 24 faculties, that is how we have begun. Okay, and kelulusan penstrukturan yang saya nyatakan itu juga mendapat persetujuan daripada Kementerian Pengajian Tinggi. Sehinggalah kepada apa yang berlaku apabila berlakunya suatu pembentangan cadangan pengoperasian kolej pada hujung tahun 2021 iaitu pada 14 September. Ini juga berdasarkan kepada semua persediaan yang telah dibuat oleh KPSK ataupun pengurusan kolej ketika itu. Jadi apa yang saya nak menyatakan bahawa carta perbatuan ataupun milestone ini adalah sesuatu yang kita hadapi bersama di antara pihak pengurusan dan juga sokongan daripada dekan-dekan yang saya nyatakan tadi membantu dalam penubuhan kolej ini. I don't have to go into detail about this. These are also stated accordingly dan I think saya telah menyatakan carta pembatuan ini pada beberapa perjumpaan bersama dengan warga melalui town hall dan sebagainya. Bagaimanapun saya harus memberi penghargaan kepada mereka-mereka yang membantu di dalam penubuhan kolej ini. Yeah. If you can go to the next slide, please. Okay. Berdasarkan kepada surat HEA dan mesyuarat lembaga pengarah, saya sebagai PNC diminta untuk melihat semula dari segi pelaksanaan kolej ini apabila kita mula diberi surat untuk bermula sebagai kolej. Jadi untuk itu, satu jawatan kuasa telah dibentuk yang kita katakan jawatan kuasa pelaksanaan kolej. Dan ini juga mendapat persetujuan daripada ketika itu Prof. TS Dr. Ruziah Jano yang pada ketika itu adalah timbalan Naib Chancellor yang menjalankan fungsi Naib Chancellor dan saya merupakan yang dipertugaskan untuk mempengerusikan jawatan kuasa ini dan dia terdiri daripada nama-nama yang tertera di situ iaitu like I have mentioned Prof. Datuk Razak, Prof. Roslan, Prof. Muhammad Hariri, Prof. Shanom, Associate Professor Dr. Tazul, Associate Professor Dr. Rusmadia, Associate Professor Dr. Azhar Jamil dan juga Associate Professor Aminah Durrafo yang ketika itu membantu dan kita mempunyai satu yang disebutkan sebagai Pro Tem Council of Deans untuk melihat pelaksanaan kolej ini. Jadi hasil daripada perbincangan itu kita telah mereka suatu apa yang kita katakan blueprint ataupun map di mana kita melihat dan menyokong KPSK ke arah UiTM 2025 dan sini kita melihat kepada focus area dan juga key initiatives of the college. Ya, seterusnya kalau kita lihat slide, kita faham bahawa untuk kita capai kepada apa yang kita katakan sebagai global renowned university dalam konteks college ini, kita harus lihat kepada dua aspek yang penting, iaitu aspek mendapat sokongan dan
memberi input kepada design industri, dan ini kita lihat dari segi berkaitan kita dan dengan industri itu utamanya Maida, dan juga tidak lepas daripada untuk kita memberi penekanan kepada penglibatan kita di dalam creative industry, iaitu kita tahu bahawa sumbangan dua industri kreatif ini dan juga industri design ini akan memberi impak kepada KDNK negara kita. Seterusnya, kita juga lihat dari segi pemetaan strategi, di mana universiti kita akan melihat kepada matlamat strategi kita untuk menjadi the global renowned university dalam konteks pendidikan yang berkualiti, kecemerlangan global dan juga prestasi yang berorientasikan kepada nilai. Dan ini adalah trust strategi, mendukung trust strategi ini melalui tema-tema strategi kita, iaitu dia tak berapa nampak daripada sini. Bagaimanapun kita nak melihat bahawa kita nak lihat dari segi Education 5.0 UiTM, kita nak lihat di graduate yang seimbang, dan juga yang bercirikan keusahawanan. Begitu juga kita melihat dari segi akses yang peluang dan akses yang lebih luas kepada potensi dan para pelajar kita untuk tujuan pendidikan berkualiti ataupun Education 5.0. Dan juga kita juga menyokong kepada kecemerlangan global, iaitu pembangunan pendidikan yang lebih translational, berinovatif dan juga mempunyai aspek-aspek perkomersialan. Tidak lagi juga dari segi perkongsian pintar ataupun smart partnership bersama dengan industri, community dan juga alumni. Ini akan menyokong kepada kecemerlangan global kita. Aspek tema strategik seterusnya adalah kecemerlangan bakat, tadbir urus yang lebih tangkas, kampus yang kita katakan kampus pintar ataupun smart campus, dan pemantapan sistem keuangan kita. Jadi ini dapat menyokong prestasi berorientasikan nilai kepada universiti dan juga kepada college ini. Ini juga disokong oleh dekan-dekan yang telah kita lantik, iaitu dekan akademik dan antarabangsa akan memperkasakan agenda untuk meningkatkan lagi pendidikan, terutama sekali melibatkan pendigitalan dari segi pelaksanaan pendidikan, dan juga tidak lagi dari segi apabila dekan hal ehwal belajar dapat mengukuhkan lagi keboleh pasaran graduan kita. Untuk itu, kita juga ingin memantapkan jaringan kolaborasi yang strategik dan juga memajukan kesejahteraan komuniti, dan ini akan didukung dan disokong oleh pejabat dekan jaringan industri dan komuniti. Dan kita tidak juga lepas dari segi mempersadakan kecemerlangan institusi college ini dari segi penekanan kepada bidang pendidikan, inovasi dan juga perkomersialan. Ini adalah fokus strategi KPT 2021 yang mana kita menyokong ini supaya kita dapat mencapai kepada GRU 2025. Seterusnya, saya ingin melihat keperincian pejabat-pejabat ataupun the office of the executive dean. Pertama kita lihat the office of academic and international, yang mana dia akan mendukung quality education
yang mana fokus area kita adalah Education 5.0 UITM. For this, we have revised the curriculum to move towards the Education 5.0, dan bersama dengan kita iaitu Prof. Shanum sendiri adalah orang yang secara langsung terlibat di dalam looking into future ready curriculum dan juga into enhancing the existing curriculum yang kita sedia ada. Untuk itu kita mencadangkan bahawa kolej ini akan menyediakan atau mendukung kepada new academic program yang bersifat cross discipline for future ready curriculum. Program-program ini adalah practice based PhD, Bachelor in Technology, Honours in Digital Design, Bachelor in Art, Creative Animation, Honours and 3D Animation Production, dan juga Diploma in Creative Innovation. Kita juga memikirkan penting bagi kita menyediakan pelajar kita ataupun potensi pelajar melalui program yang kita sebutkan sebagai Foundation of Creative Arts ataupun Foundation of Humanities. Key initiative to this academic program would be, dan saya harap insyaAllah, the establishment of an international advisory panel and board. The diversity and the flexibility of our delivery system, of course using AR, VR, the Internet of Things, and the learning on demand through MOOC and online learning. Okay, right. Of course, we are also looking at maximizing our international collaboration with Ivy League universities. I know that we have already established through MOUs and MOAs in terms of this academic collaboration, but we want to take it up and enhance this collaboration through meeting with Ivy League universities. And obviously, we would like to offer micro-credentials program through Degree and Plus, and of course, broad-based program through personalized curriculum wherever possible. Then we also would like to establish bridging programs and to develop the high-end TVET courses, which I think is most required in today's context of the human resource skill that we want to develop. Right. Next, we move on to the Office of Student Affairs. And the focus here is to ensure that we produce quality education focus area in the context of a well-balanced graduate. For that, the university is committed to fostering values that are intrinsic to excellence, the synergy, the integrity, and to instill them an entrepreneurial skill among the student in order to achieve a 90% graduate employability, with a specific aim of 10% who are able to compete locally and globally as entrepreneurs. You know, the way world of work is going on today, many are actually jumping on the entrepreneurship bandwagon. And I think the university in that context, and we have the entrepreneurship mechanism to enable our students to move on to become entrepreneurs. Of course, the key initiatives as far as the Office of Student Affairs is concerned is to look at the aspect of international volunteerism through service learning program, the student union empowerment that we would like to encourage and provide, okay? And of course, ensuring that we can develop an entrepreneurship hub through venture capital funding and of course, technopreneur student programs. And perhaps because we come from the College of Creative Art, we want to create what we would coin as creativepreneurs, right? Maybe that is something that we would like to champion as far as the college
through the Office of Student Affairs. Next one is the Office of Research and Innovation. Of course, research and innovation is a very important aspect of university like us. We are not a research university, but our direction in supporting research is always premier in the context that we have put in a lot of effort and a lot of funding with regards to ensuring that we continue to indulge and involve ourselves in the agenda of research and innovation. For that, we would focus on this global excellent focus area of translational research through innovation and commercialization. And for this, we are fortunate that the college has the National Design Center that sits with the previous faculty, and today it will become an important component of the Center of Excellence for the college. All right. And the key initiatives here are to create a conducive research ecosystem with a very strong governance and funding, to capitalize on research focus that is reported by Skyville, okay, to establish joint research laboratories, whether within universities or with the industry, with top international research laboratories and the industries. And of course, to establish technology and innovation investment scheme to enable all levels for its commercialization. For this, I think the university has set up a unit like Bitcom and of course Techno Ventures to help and enable us to move forward in supporting this agenda of research innovation and commercialization. Next, we move on to the Office of Industry, Community and Alumni Network. Of course, the global focus or global excellent focus here is smart partnership, right? And as much as a target of putting us on the world map is concerned, we would have a target for an academic reputation that will entail us in an area that would be identified in the QS World University Ranking by subjects. And we hope by 2023, we would be in the top 150 for QS rating target between the 200 to 220, 2024, 150 to 200, and 2025, we will be within the 100 and 200 category for subjects of art and design. Okay, and of course, before we go for a short break, we would like to look at the academic reputation target for QS ranking by subject in performing arts, which we are top 100, and our target would be 51 to 100, 2023, 51 to 100 again, 2024, and continue to be the top 51 to 100 by 2025. All this is done with the key initiative of ensuring we have an ecosystem that support the university industry linkages to establish UITM Alumni Federation for consolidation of alumni activities and to optimize community engagement by embedding these service learning programs in academic curriculum, and also to engage on TED Talk for global visibility. So we hope that the Office of Industry Community and Alumni would provide this smart partnership to ensure that we will be in the ranks that we have identified with the initiative that we have also put in, okay? And with the hope that our MOU and our MOA would be increased by the numbers that we have identified. For that, I think we'll take a short break until we come back to continue this discussion this morning, inshallah.
Alright. Alhamdulillah, welcome back. Kembali semula. Sokongan kepada the Office of the Dean ini perlu bertindak bersama dengan the Office of Human Resource yang kita kenali sebagai kita punya support system, iaitu pejabat pentadbiran. Ya. Kita lebih memikirkan bahawa pejabat ataupun Office of Human Resource ini penting di dalam memberi sokongan supaya kecemerlangan fakulti itu dapat diteruskan. Untuk itu saya ingin membawa kepada peri pentingnya the Office of Human Resource tadi, kerana kepimpinan yang kita ada buat masa ini adalah bersama dengan kita punya timbalan terdaftar. Dan saya harap bahawa kepimpinan ini akan terus menjadi lebih cemerlang dalam mendukung cita-cita universiti kita untuk mencapai apa yang kita katakan tadi sebagai the value driven performance, ya, melalui education activities dan inisiatif, melalui government activities dengan inisiatif, dengan menggunakan agensi-agensi kerajaan dan juga inisiatif melalui grant, funding dan juga entrepreneurial development. Okay. Untuk education tadi, saya harus nyatakan bahawa aktiviti education kita dari aspek value driven performance ini memerlukan aktiviti pada peringkat prasekolah lagi, pada peringkat sekolah, IPT, IPTS, dan juga kita melihat benchmarking ataupun rakan-rakan sepasukan dengan kita dalam bidang-bidang yang berkaitan seperti suara umpamanya. Tidak lari juga dari segi perkaitan kita melalui association, ya, iaitu apabila kita menyatakan association ini ia dapat meningkatkan dari aspek keprofesionalan program dan juga para pelajar kita, sama ada berkaitan ataupun yang ada kaitan yang ataupun hubung kait secara langsung ataupun tidak langsung dalam bidang umpamanya architecture, pereka, MGP, bidang-bidang muzik. Ini di inisiatif melalui talk, seminars, conferences, exhibition dan competition yang akan kita melibatkan diri. Dan seterusnya tidak lari daripada pergabungan ataupun berkaitan kita bersama dengan industri dalam bidang-bidang design, melalui Istana Budaya umpamanya, melalui MDAC dan FINAS, yang mana keterlibatan kita amat rapat dalam aspek-aspek itu, melalui inisiatif competition, research, advisory council dan sebagainya. Jadi key inisiatif untuk kita capai GRU 2025, which is a value driven performance, adalah melalui inisiatif nurturing talents for National Academic and Administrative Awards, to intensify our global outreach for non-academic staff, that is equally important, focusing on high impact career development such as industrial training, postdoctoral, professional training, subspecialty, as well as professional program for the staff. This is very much required in the context of the college that we are going to drive on. Okay, and of course, facilitating the fast-track career path for academic and administrators, so that we would support the agenda of GRU 2025. Again, I would like to reiterate the importance of the Office of Human Resource, for they would ensure our talent development. And for this, I made to understand that the numbers of professors, associate professors, lecturers, assistant lecturers, and the staff that we have, we need to enhance and increase their capabilities and their performance through certain initiatives that we would like to take. One initiative that we are currently working on adalah satu kertas cadangan kenaikan pangkat
secara track pengamal, iaitu subtrack kepada seni. Ini adalah suatu yang dibincang pada peringkat universiti. Seperti mana tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, bahawa untuk agenda college ini, kita memberi penekanan kepada fokus yang kita katakan sebagai ramai di antara kita yang juga pengamal, dan bagaimana kita memberi sokongan kepada inisiatif pembangunan dan cemerlangan bakat dalam bidang seni kreatif ini. Ya. Jadi suatu perincian telah dibuat, dan mungkin dalam sedikit masa lagi melalui college ini juga, ini merupakan agenda penting bagi kita untuk mempertingkatkan lagi permekasaan kepakaran sebagai pengamal seni kreatif, which sometimes I would like to mention that it has been not being completely ignored, but needs to be given much attention with regards to this. Terutama sekali dari segi kenaikan pangkat. We will have to see more professors, more associate professors with the numbers of academics that we have in the faculty. Seterusnya kita pergi kepada, this is what we're going to discuss very much today, and apa yang telah kita laksanakan, iaitu the structure of the college dari segi governance ataupun tadbir urusnya. Seperti mana yang kita sedia maklum, okay, suatu struktur organisasi yang asas telah wujud pada peringkat awal lagi, dan banyak debate dan juga makluman ataupun pemakluman yang diberi kepada pejabat PNC sendiri, dan saya telah membawa ini kepada beberapa mesyuarat dari segi adakah ini tadbir urus yang paling sesuai. But I could say this, that this structure organization is a very dynamic structure, which means to say that there are always room and opportunities for us to improve on this organization structure as far as the diagram or the chart is concerned. Yang lebih penting adalah struktur ini menampakkan bagaimana dari segi governance dia dan pengoperasian college ini akan berlaku. Kalau kita lihat di belah kanan di bawah itu, ini semua telah mendapat kelulusan MBU, kelulusan LPU dan juga kelulusan JPT. Jadi apa-apa yang kita katakan perubahan yang akan berlaku, harus kita bawa semula kepada peringkat-peringkat seperti MEU dan LPU dan memaklumkan kepada JPT. Okay, we do not want to go against them. But to start with, college ini wujud di mana dia akan disokong oleh 4 dekan eksekutif ataupun dekan-dekan yang telah kita nyatakan, iaitu dekan akademik antarabangsa, dekan awal pelajar, dekan pendidikan dan inovasi, dan juga dekan jaringan industri, komuniti dan alumni. Dan setiap mereka mempunyai pejabat ataupun unit-unit yang akan menyokong mereka, iaitu untuk HEA, kita ada unit HEA dari segi pentadbirannya, dan di situ juga wujudnya ataupun terletaknya pengajian pasca siswaza yang akan diketuai oleh ketua. And this is the equivalent of the mini EPSIS that we have in our university. Right? Seterusnya kita lihat dari segi dekan awal pelajar, tidak ada banyak perubahan kerana kita ada ketua unit HEP dari segi pentadbirannya. Kita ada ketua kepimpinan dan juga pembangunan pelajar, dan kita ada ketua kesejahteraan dan kebajikan pelajar. Saya telah berbincang dengan dekan di mana penekanan kita bukan saja dari segi pembangunan pelajar dan kebajikan pelajar, tapi untuk melihat juga aspek penting sekarang ni dari segi aspek keusahawanan dan juga aspek employability, yang mana juga mendapat sokongan daripada unit ICANN ataupun
uh, dekan daripada unit ICANN. Seterusnya dekan penyidikan dan inovasi dan komersialan. Di situ kita dapat lihat bahawa kita ada sebagai pentadbirannya ketua unit, pentadbirnya, dan kita ada ketua RIG dan juga ketua, kita juga ada pusat yang kita katakan di National Design Center dengan pengarahnya, dan terdapat juga di situ iaitu hub media kreatif. Apabila struktur ini mula dibuat, dia tidak mengambil kira bahawa beberapa entiti yang sedia wujud ini, umpamanya CMT ataupun Creative Media Hub itu, lebih memberi sokongan kepada unit ataupun Department of ICANN, kerana banyak aktiviti yang akan dilaksanakan melalui ICANN itu akan disokong oleh dekan ICANN itu sendiri ataupun jaringan industri dan masyarakat. Ini kita akan bawa kepada pengetahuan pihak universiti dari segi peletakan pelaksanaan CMT di bawah ICANN. Bagaimanapun, National Design Center itu mengambil peranan yang penting di dalam menyokong agenda pendidikan dan inovasi di peringkat college. Dan saya harap dekan juga akan melihat bagaimana kita akan tingkatkan lagi EK ataupun Research Initiative Group supaya dia akan terselah dari segi mendukung agenda untuk research inovasi. Ya. Dan seperti yang saya nyatakan tadi, kita ada dekan untuk jaringan industri, komuniti dan alumni, dan satu aspek yang penting untuk menyokong agenda ini adalah apabila kita bawa the creative media hub to be in the context of the ICANN agenda. Seterusnya yang penting juga adalah di mana letaknya pengajian, right, or the centers of studies. Seperti mana yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, kita ada 6 centers of studies yang kita katakan sebagai pengajian, ya. Dan ini mengikut apa yang telah dibincangkan, iaitu kita ada pengajian seni reka, kita ada pengajian seni halus, pengajian seni liberal, pengajian seni digital dan juga imejan, dan kita ada pengajian seni persembahan dan juga Conservatory of Music. As you know, this would reflect the faculties that carry many of these programs at such time. Okay, but today with the restructuring and the formation of the college, we could see that each of these centers of studies now require the effort as well as the relationship among the centers that could provide a better offerings of studies as far as the academic architect of the college is concerned. Okay, and if you can see, all these centers of studies report directly to the PNC. But at the same time, let me also rest assured that all these centers of studies would communicate also with the Council of the Deans that made up the 4 deans that I've mentioned. And obviously, the Dean of Academic plays a very important role in ensuring not only the operational but also the strategic direction of each of the centers of studies. The centers of studies will be headed by what we call the head of the centers ataupun ketua pengajian. But again, like I said, the relationship between the centers of studies and the council of the deans is so important because the aspect of student affairs, the aspect of research, and the aspect of ICANN or jaringan industri dan masyarakat itu masih penting at these centers of studies. I think you would also recall that in the structure that we had before,
we have what we call the deputy deans. The deputy deans are no longer part of the system that we have today, but probably the equivalent, probably, I'm not saying that that is it, would be the so-called reflected in the ketua pengajian. Okay, they plays that very important role. And as far as postgraduate studies are concerned, the postgraduate studies, together with the other level, whether it's diploma or degrees, would be in the context of each of the centers of studies. Meaning to say, your PhD program, your postgraduate program would be part of the centers of studies. And to ensure the administration and the management of the centers of studies, then under the Dean of Academic Affairs Office, we have the so-called mini IPSIs, what we call Ketua Pengajian Pasca Siswaza, that would look in the entity of trying to manage the postgraduate agenda. Right? On the other hand, we also have two entities yang kita katakan sebagai Ketua Business Development Unit. This is an agenda that reports directly to the PNC, in which we are going to look in the context of how we generate income, right, for this very resourceful college. Currently, from what I can share is we have already 3 existing possible business entities, that is the PDC ataupun Pusat Daya Cipta. We have unit percetakan, that is the printing unit, and also we have unit photo, which are income generation to some contacts. Now we are going to expand the possibilities of having more business opportunities, and I'm in the process of engaging as well as identifying the ketua for BDU that would help not only to bring in income or to generate income, but also the income will be revolved in the college for purpose other than getting funding from central agencies. So in other words, with this entity, it could help us to do self-financing on our program, insyaAllah. Okay? But of course, we have to revisit balik lah kita punya deed and looking through with the Bendahari office in terms of how we would make this happen from that perspective. And obviously, kita juga, and I'm very glad that this morning kita punya ketua ataupun penyelaras komunikasi korporat kita. And I think this is their first task as the so-called entity in terms of looking at this corporate communication for the college. And I'm being informed, and I'm glad to note that the members are from the 3 faculties that they belong to before. Today, they all belong to the same college. Okay, and we are moving forward with regards to how would we have strategic communication plan to move the college so that it would be recognized not only within the university, but also nationally and internationally. Again, like I've mentioned, it is very important for us to have unit quality dan strategy. For that, we have a ketua in unit quality dan strategy. And we have already identified the individual that would be handling unit quality dan unit strategy. That will be Prof. Madya Dr. Azhar. Okay. He would be the one that will look after the strategies as well as the qualities, the quality movement ataupun quality initiative of the faculty. Inshallah will be in good hands. And of course, he has got his people that will cut across what was the previous faculty to work together with him. And we are going to support the BSTU of the university. Dan kita tak boleh lari dari segi mendapat sokongan daripada ketua pentadbiran. Dan saya amat berterima kasih bahawa kita ada Encik Samsul yang bersama dengan kita untuk beri sokongan kepada pelaksanaan college ini. Dan tidak lagi juga kita ada ketua keuangan yang bersama dengan kita.
untuk membolehkan bukan saja dari segi apa ni kita katakan peruntukan yang diberi, tetapi juga menguruskan peruntukan. Ya. Jadi ini adalah secara ringkasnya struktur organisasi pelaksanaan ataupun the governance of KPSK ataupun College of Creative Art. Seterusnya, again I have introduced to you earlier di pengurusan Executive College melalui dekan-dekan mereka. Prof. Shanom, bagi mereka yang sudah ketahui beliau, banyak pengalaman dari segi akademiknya dan juga mungkin dari segi penglibatan dia dengan industri dan sebagainya. Prof. Amir telah menjawat beberapa jawatan penting untuk universiti sebelum ini dan dia punya, kita panggil fokus area memanglah bersama dengan para pelajar. Tidak lari juga dengan penglibatan Associate Professor Dr. Sharifah Faigah sebagai Dekan Pendidikan dan Inovasi dan penglibatan beliau sebagai timbalan dekan sebelum ini dan juga beberapa pendidikan yang beliau sendiri telah laksanakan membolehkan beliau untuk memegang jawatan ini. Dan seperti yang saya nyatakan, apabila kita memikirkan pelantikan di dalam satu bidang itu, kita melihat latar belakang dan juga dari segi the career development of that particular individual. And I'm sure Associate Prof. Sharifah could do a great job with the help of everybody in the college, because we believe in team effort. With team effort, it would ensure high performance. That is what we look forward to. And not forgetting also Associate Professor Dr. Wan Aida yang memangku sebagai Dekan Jaringan Industri Komuniti dan Alumni. Begitu juga orang yang berpengalaman yang juga terlibat di dalam permulaan beberapa center of excellence di dalam universiti kita. Right? Jadi sudah tentu apabila kita memikirkan penglibatan mereka ini, bukanlah kita hanya ambil daripada a basket, but we know what they represent and how much they can help in the moving forward of the college. Seterusnya, I would like to go into a little bit on pengajian yang kita ada, ya, pengajian seni reka, seni halus, seni liberal, seni digital imajan, seni persembahan dan Conservatory. Ini juga berdasarkan kepada program standard, iaitu Creative Multimedia Standard, program standard untuk Art and Design dan program standard untuk Performing Art, yang juga berpandukan kepada National Education Code untuk berbagai bidang, iaitu training for teachers of the specialized subject, for the arts broad program, for music and performing arts, for fine arts, for audiovisual techniques and media production, for design, for creative skill or craft skills, and also for textile, clothes and footwear, and perhaps leather. And I was made to understand that this national code that we have would be revisited in the context of the existing national code, I wouldn't want to say the new national code, the revised national code to the national code for the year 2020, the revised one. Jadi ini membolehkan kita untuk menyatakan bahawa program-program yang sedia wujud, yang akan kita wujudkan ini adalah program yang memperlihatkan kelayakan ataupun pengiktirafan daripada beberapa program standard dan juga education code yang tertera untuk kita bagi program diploma, degree, masters dan juga PhD. I don't have to go into details, but these are very much the program that have been so-called certified. Okay. Seterusnya kita lihat dari segi taburan pensyarah kita. We have a very broad base in our area, okay? From theatre, music, animation, teknologi percetakan,
filem, foto media, dan seni reka grafik, pengurusan, art trivium, penulisan, pengajian visual, seni halus, seni reka contemporary, ceramic, seni reka tekstil, fashion dan juga seni reka perindustrian. Dan pentaburan itu yang kita lihat ada di dalam 5 kampus daripada UiTM Selangor, Kedah, Perak, Melaka, Kelantan dan juga Sarawak. I think we have a very good pool of so-called lecturers and academic staff all over the country. Okay, and this is important in terms of looking in terms of the staff intake as well as staff development, and obviously it will reflect on the kind of programs that are either popular or that would requires its enhancement. Okay. Kalau kita lihat slide yang seterusnya, kita akan lihat bahawa ini adalah jumlah program yang kita ada. Just to give an insight of the program. For seni reka alone, kita ada 1 PhD program, 1 master's program, which is a coursework program, and we are looking at new program. We are looking at 5+2 degree program. We have 2 like double degree program, and we have diploma program. Okay, and to advise us on this, we have the experts that used to be with UHAC. Okay, so they would provide the input as far as the program that we are running and the program that we are looking at. Dan penawaran program seni reka ini wujud di kampus Shah Alam, Kedah, Perak, Melaka dan juga Kelantan, with the number of program being offered. Jumlah pelajar keseluruhan untuk seni reka ini, kita ada lebih kurang 1,133 jumlah pelajar. Right? Mengambil kira pelajar undergraduate. Taburan yang saya beri ini, statistik yang saya beri ini hanya untuk UiTM Selangor. Okay. Kita ada 664 daripada undergraduate. Postgraduate, this came to me as a surprise, but it's a pleasant surprise because we have 416 PhDs. Okay, for seni reka, dan kita ada 53 Master in Arts untuk seni reka. Taburan pensyarah kita seperti yang anda lihat, ada lebih kurang 62 pensyarah dalam bidang masing-masing. Seni reka, perindustrian, fashion, tekstil, ceramic, seni reka logam dan juga contemporary. Untuk seni halus, kita tidak ada program PhD lagi. Kita ada 2 master's program by coursework. Kita ada 2 degree program. Kita ada 1 diploma program. Dan taburannya adalah di Shah Alam, Perak, Melaka, Kelantan dan Sarawak. Okay. Di mana jumlah pelajar di Selangor saja kita ada 514. 493 adalah undergraduate dan 51 yang di dalam program masters. Taburan pensyarah juga kita ada 41 dalam bidang seni halus, art trivium dan juga pengajian budaya visual. Untuk seni liberal, this is interesting because I believe when we go through this, seni liberal ini akan menjadi program yang akan ditawarkan untuk semua program-program yang wujud. Okay? That would be something that we would like to consider. Untuk seni liberal ini, kita ada 1 PhD program by research, masters by research, 4 degree, 2 diploma, dan dia wujud di jumlah penawaran program ada 7 di Puncak Berdana. Okay. Basically is Puncak Berdana punya base program, di mana jumlah pelajar kita ada 961, 30 PhD, 11 master's program, the rest will be undergraduate. Dan of course taburan pensyarah dia ada 18, 10 dari segi penulisan, 8 dari segi pengurusan. But if we dive down into detail, then we will look in terms of what the areas of specialization are. Seterusnya seni digital dan imajan, belum ada lagi program PhD.
1 program masters, okay, coursework dan juga 1 by research, dan 3 degree program, dan plus 4 which is 2U1I program, kan? Dan kita ada 4 diploma program. Di Shah Alam kita ada 11 program ditawarkan, di Kedah, di Perak, di Melaka, di Kelantan dan juga di Sarawak. Right? Jumlah pelajar di Shah Alam alone ataupun di Selangor alone, we have 1,963. Undergraduate is 1,859. We have 238 masters. Dan dari segi taburan pencarahnya dalam bidang-bidang animasi, seni reka, grafik, foto media, teknologi percetakan, and this is also one of the very popular program from the college. Seterusnya seni persembahan. Okay, seni persembahan belum ada PhD, saya difahamkan. Kita ada 1 masters by coursework, 4 degree program. We have 1 diploma and 1 new diploma program. I suppose it has been endorsed lah. Okay. And then program ini lebih berasaskan ataupun is based in Puncak Perdana. Okay. 7 of the programs. Pelajarnya 767. We don't have seni persembahan in state campus, at least not yet. Of which 64 are undergoing their master's program. Okay. And of course, taburan pensyarah dia adalah dalam bidang filem dan juga teater. Right? We have 29. Maybe as the program orang kata proceed further with new program, maybe there will be more stuff that is coming in. Of course, the next one is the Conservatory of Music. They have 1 PhD by research program, 1 master's program by coursework, and 1 master's program by research. We have 4 degree program, 1 diploma program. Again, this is a very much a offering only in Selangor. And in Shah Alam, you have got 8 program yang ditawarkan, and particularly only in Shah Alam, right? And you have a jumlah pelajar that is about 622, 58 working on their PhD, 48 working on their master's program. And taburan pencarah, kita kumpulkan mereka ini sebagai pencarah muzik lah. The details would be when we dive down in terms of what are their specific bidang dan sebagainya. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya adalah memberitahu di mana, because saya rasa ramai yang tertanya-tanya di mananya pejabat CCA ataupun KPSK ni. Jadi buat masa ini kita beroperasi di bangunan Ilham yang dulu dikenali sebagai bangunan FSSR. Okay. Jadi pejabat tolong Chancellor buat sementara waktu adalah di tempat di bangunan Ilham, di bilik dekan yang dulu the dekan FSSR. Bagaimanapun secara rasminya the CCA Corporate Office ataupun pejabat penolong Naib Chancellor adalah di Hub Media Kreatif dan Teknologi, iaitu RS3 Kompleks PTAR 1 UITM Shah Alam. The office is now under renovation dan insyaAllah dalam masa mungkin 2-3 bulan lagi, kalau tidak arah melintang, we will move into that corporate office. Bagaimanapun, for the management administrative office, seperti mana yang ditetarakan, pejabat dekan akademik dan antarabangsa dari segi pengoperasian dan lokasi logistiknya, dia akan diletakkan ataupun dialamatkan di arah 11 Menara SAS UITM. This is also where the previous Faculty of Music was before. Okay, I have to use the word past tense and present tense. Okay, today it is the College of Creative Art, and we have the Dean of Academic and Antarabangsa that is parked as far as the office is concerned. Bagi pejabat dekan awal pelajar Kolej Pengajian Seni Kreatif, beliau akan ditempatkan di
kampus Puncak Perdana. Okay. Kita nak kesamarataan dari segi lokasi mereka. Jadi untuk itu kita merasakan bahawa the Dean of Student Affairs will be position office dia di kampus Puncak Perdana. Bagaimanapun oleh kerana penting bahawa beliau berada di Shah Alam untuk tujuan pengoperasian dan untuk tujuan strateginya, kita juga ada menempatkan beliau di satu ruang bersama dengan dekan awal akademik, right? Which will use shared services. His own office services will be very much in in Puncak Perdana. The Office of Penyelidikan dan Inovasi, where a lot of the activities of research innovation takes place in this faculty, and obviously she will be positioned, or the dean will be positioned in Complex Ilham, all right, which is used to be the faculty of Seni Lukis Seni Reka, okay, and that will be the main office. Even when we have operationalized ourselves to be at the Creative Media Hub punya side, because National Design Center will also be positioned dekat situ, ya. And finally also pejabat dekan jaringan industri dan komuniti alumni juga buat masa ini bersama dengan saya, iaitu di kompleks Ilham ataupun di bangunan Ilham, dan seterusnya beliau akan berada di Hub Media Kreatif dan Teknologi, juga bersama dengan saya. I think it is strategically important for the PNC to be supported not only by the three deans, but obviously the Dean of Jaringan Industry and Community and Alumni would be within distant call to the office of the PNC. Now, the operational office of the Center of Studies and Center of Excellence, as mentioned, pejabat pengarah NDC will remain at Complex Ilham. Ketua Pengajian Seni Reka will also be at Aras 4 Complex Ilham. Ketua Pengajian Seni Persembahan will be in kampus Puncak Perdana. Ketua Pengarah Media dan Teknologi existingly at the Creative Media Hub Center that we have under PTR 1 Complex. Pejabat Kajian Seni Halus would be in bangunan NX Aras 3. Pejabat Pengajian Seni Digital dan Imejan, this one will be at Aras 5 Kompleks Alam Bina, Puncak Alam. Pejabat Ketua Pengajian Seni Liberal will be at kampus Puncak Perdana, and pejabat Ketua Pengajian Conservatory of Music will be at Aras 11 Menara SAS. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah carta pengoperasian dan pelaksanaan college ini. I would like also to make mention that sungguh pun kita mendukung kepada agenda STEM. Okay? Kita juga perlu kepada beri pentingnya arts and creative art to work together with STEM. So we hope that STEAM kita lah would work with STEM to infuse art and technology to science, technology, engineering, and math. So the arts activities would help enhance and enrich the agenda of what we call as the STEM agenda, insyaAllah. Untuk itu sajalah saya rasa yang saya dapat kongsi bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan di mana tuan-tuan puan-puan berada. InsyaAllah we will come to a break. Okay, is it going to be, we're going to take a break, and then we will open for Q&A, and we will read through whatever question that was already put
in the pigeonhole, inshallah. All right. So we'll take an intermission and we come back for the Q&A and discussion, inshallah. Terima kasih. Terima kasih yang berbagi Prof atas ucapan serta taklimat yang telah disampaikan tadi. So diharapkan semua warga KPSK jelas dengan hala tuju yang telah pun dirancangkan. Jadi sekarang kita ambil peluang untuk berehat sebentar. Kita akan sambung semula. Okey, kita akan sambung semula selepas ini, dan sebelum itu saya ambil kesempatan untuk memaklumkan bagi pengguna Facebook, Instagram dan Twitter yang ingin mengikuti CCA, so boleh menggunakan username handle iaitu @CCAUITM. So untuk ketiga-tiga medium sosial tersebut. Okey, kita berehat dulu sebentar, kita akan sambung selepas ini. Terima kasih.
Baik, okey. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami di ruangan YouTube pada hari ini. So, jadi majlis akan juga membuka peluang bagi seluruh warga untuk mengutarakan sebarang komen, pertanyaan maupun cadangan yang mungkin ada melalui pigeonhole yang telah pun kita buka mulai 1 Februari yang lalu sehingga kepada hari ini. Dan selanjutnya saya mewakili warga yang bertanya soalan akan membacakan pertanyaan-pertanyaan yang telah pun kita terima untuk dijawab atau diulas oleh yang berbahagia provinsi ataupun wakil-wakil dekan yang lain. So saya kira kalau dah bersedia bro? Boleh saya mulakan? Boleh insyaAllah. Okey. So soalan ini ialah bagaimana pengurusan tertinggi kolej berupaya untuk mentadbir keseluruhan sistem gabungan 3 fakulti di seluruh kampus cawangan. Okey, soalan yang pertama. Silakan bro. Okey. Terima kasih. Satu soalan yang agak menarik dari segi apabila berlakunya pergabungan, sudah tentu aspek pentadbirannya juga hendak dilihat bagaimana fungsi itu akan dilaksanakan dengan lebih cekap, dengan berkesan. Seperti mana yang kita sedia maklum, bila kita ada suatu struktur yang telah diwujudkan, terutama sekali pengoperasian akademik itu, dia membolehkan melalui struktur tadi untuk kita melihat siapa yang diberi tanggungjawab ataupun diberi amanah untuk membolehkan pengoperasian tadi. Umpamanya kalau dia adalah isu akademik, sudah tentu saya dan dekan akademik akan melihat dari segi macam mana kita nak laksanakan dia. Soalan yang lebih tepat yang ditanyakan tadi adalah berkenaan dengan gabungan 3 fakulti ini akan melibatkan program yang mungkin dia ada di kampus-kampus cawangan. I think that is what the question is about. Dan kita dalam peringkat universiti di Shah Alam, di peringkat kita panggil
cikgu pejabat lah. Kita akan melihat bagaimana kita hendak ketengahkan isu pengoperasian CCA ini di peringkat kampus Sawangan. Dari segi pentadbiran akademiknya. Barang diingat bahawa tidak ada penukaran ataupun penjemputan program langsung. Itu tidak berlaku. Somebody fear that with the CCA, some of the program akan dijemutkan. Di Shah Alam, di Puncak Alam dan di Puncak Perdana, they are well aware that with the existence of the structure and ketua pengajian ini, they would oversee the running and the operation of the program. The fear could be in state campus, when you have the diploma program, you have the degree and even the postgraduate program, what difference would it make? Not much different. The only thing here is you sit in a state campus punya situation. The governance of state campus still hold, right? And I'm sure timbalan rektor akademik juga mungkin akan lihat dari segi pelaksanaan college di peringkat akademik ataupun program-program yang ditawarkan. Kita tidak akan memberi satu perubahan yang drastik. Tetapi adalah penting bahawa warga college, bila saya kata warga college ini, melibatkan faculty members yang ditempatkan di state campus dan juga student ataupun pelajar yang mana hari ini saya difahamkan mereka ini sudah diberi kod CCA dalam program-program mereka. Jadi secara tidak langsung they already part of the college. How we are going to manage all three so-called past faculties in the state campus, it goes back to what is currently in operation. Umpamanya program-program ada di state campus semua adalah program yang lebih berlandaskan kepada faculty art and design dulu. Sungguh pun hari ini dia punya direction is CCA. Ini juga memberi ruang dan peluang, dan saya telah bercakap dengan beberapa rektor kampus dari segi mungkin ada program-program daripada music ataupun program daripada teater, animation dan seni persembahan mungkin akan ditawarkan sama ada pada peringkat awalan diploma ataupun post diploma, that is degree, and eventually also PhD lah. PhD and postgraduate are not so raised by research, kan? But when it comes to very specific program, jadi kita kena lihat dari segi kesesuaian infrastruktur yang ada, kesesuaian resources dari segi pencara yang ada untuk membolehkan ini berlaku. In short, the operation of the college at state campus would be status quo in the context of what is happening today, except the fact that we now label the program and the lecturer to be lecturers of CCA. Saya rasa itu administrative issue that could be resolved accordingly. Unless of course, Dekan Academic, you want to say something with regard to it? Not at the moment, until more challenging question come through. Okay, itu aja. Okay. Yeah. Okay, Prof. So soalan yang pertama tadi telah dijawab oleh Prof secara terperinci. Cuma akan lanjut tu akan diumumkan kepada warga lah dalam kita punya email ataupun pemakluman selanjutnya. So soalan yang kedua, Prof, saya pergi soalan daripada Insan. Adakah program sedia ada di setiap fakulti bakal diubah, digabung, dijumut mengikut perancangan pengurusan kolej baru? Saya rasa soalan ni pun Prof dah sentuh tadi. Kalau ada nak tambah sikit, Prof? Bagi saya, seperti yang saya katakan, nothing will be dijumutkan. Ruang untuk digabung mungkin ada, tetapi ini pun kita akan lihat dalam konteks strategic direction kita.
Untuk itu kita lebih memikirkan program-program baru. We are looking forward to new program because with the new program we are not going to disturb the existing program. We do not want to create the fear that this program akan dijumutkan. Some program mungkin akan digabungkan. Justifikasi gabungan itu mesti ada sebelum kita nyatakan dengan jelas bahawa there would be a what we call a joint program. Probably that is the challenge that the academic office would face. I suppose academic office pun tahu berdasarkan pengalaman dia dekat UX dari segi proses dan tindakan untuk kita nak gabungkan program dan sebagainya. But for new program, insyaAllah, we are looking forward. And the initiation of new program can come not only from the campus in Selangor, maksudnya faculty ataupun college yang ada di Selangor, but it also can come from state campus. Berdasarkan profile state campus dari segi apakah the human resource requirement of a particular area, state dan sebagainya. Right. Anything that you would like to add? As Prof. PNC has already mentioned, there will be none of the existing programs will be touched here unless there is really a dire need because of it's not popular ke atau students tak ada. Tapi at the moment, definitely we are not going to touch the current programs, all status quo. Our focus will be on new programs which will cut across the disciplines within the faculty, because memang that is the intention of the restructuring of UITM anyway. It's about synergy. It's about coming together. So that's where our focus will be in terms of new programs. Okay. I would also like to say this because many of the programs that we have, probably all program, dia tidak ada what we call the endorsement by professional bodies, unless of course we decide to engage ourselves with a professional body, for instance design. Tetapi that doesn't apa kita panggil, doesn't relate too much to program itu akan hanya diluluskan oleh badan-badan profesional. So I'm comparing this to maybe the engineering. Okay, engineering, they have to get the endorsement from of course the board of engineers and then bagai bidang yang tertentu, right? So as far as that is concerned, we are not orang kata attached to that as much, right? But when it comes to the future, we would like to, seperti mana universiti kita selalu menyatakan bahawa kita nak lihat pengiktirafan profesional, badan-badan profesional itu penting supaya dari segi marketability of our program would be more forthcoming. That's something that we like to look at. And that one I leave to the respective dean to look into it accordingly. Itu aja. Sam. Seterusnya soalan yang kita terima daripada Dr. Syamiza Abu Hassan. So, Assalamualaikum Prof. Doktor, tahniah atas pelantikan bagi memimpin CCA UiTM. Bagaimana implementasinya yang akan dilaksanakan di UiTM cawangan se-Malaysia, kerana gabungan hanya berlaku di UiTM Selangor saja. So saya rasa ini mungkin soalan memohon pencerahan lah kaitan dengan tabik urus di CCA di college di Cawangan, di Cawangan. Buat masa ini seperti yang saya nyatakan tadi, here berlaku the activity berlaku di kampus Selangor. Kerana kita ada dulu kita ada 3 fakulti. Maaf saya kalau saya if I hurt the feeling of those who are very much sensitive with regards to Prof. Zaini is talking about the demise of the faculty yang dulu. Okay? No, we are moving forward. We want to look at the college, but we respect the faculty that has supported and formulated into the college. Maksudnya di Selangor ini,
kita agak jelas dari segi gabungan dan struktur akademiknya dan struktur-struktur yang lain yang telah saya jelaskan tadi dari segi governance-nya. Di kampus Cawangan, ini juga nasihat yang diberi oleh Chancellor dan juga maybe MEU, bahawa kita akan buat secara fasa dari segi pelaksanaan secara keseluruhan di college. But bear in mind, whatever student and lecturers that are assigned or taken in under the context of the faculty that used to exist, they will remain part of the college. Okay, unless of course you are from, sebagai contoh, umpamanya you are faculty of business, but at the same time you are also the course tutor, or you are ketua program for a particular program that is like AD or whatever it is, then kita akan lihat dari segi kerahsiaan dan kesesuaian itu berlaku. But I don't think that would, insyaAllah, it will not happen. But to note, dari segi structure college yang ada di Selangor will remain the structure, and obviously state campus will be informed accordingly. When I say state campus, the programs and the lecturers and probably even the identity of, let's say, the program and the lecturers or the department. Okay, because I know for a fact that some of the state campus, they have already identified some of the programs by some departments. If that is existing, that department that relates to CCA, then it will be called CCA at Sarawak, CCA at Kelantan, and obviously whatever it is lah. And obviously the other things with regards to research, jaringan industry, and even to a large extent student affairs would continue to be what it is at the particular state campus. But having said that, whatever we do at the main campus yang ada involvement umpamanya dengan industry, dengan grants and whatnot, if that is possible to relay to state campus, we will do accordingly. Dan kita, bagi saya, the constant communication is very important. So for state campus, insyaAllah we will ensure that would happen. As a matter of fact, despite the fact that Dr. Azhar is our person that look after quality and strategy, I also have another person that look at strategic communication in the context of whatever latest development that is happening here, meaning in Selangor, in the headquarters, that relates to state campus, he will advise accordingly. Okay, melalui kita punya system of reporting, insyaAllah. Okay. Baik, okey, seterusnya soalan daripada Muhammad Suhaidi Abu Bakar. Salam Prof. Salam. Bagaimana jika semua pentadbiran ditempatkan di UiTM Puncak Perdana? Okey. Ini kerana keluasan lokasi, ruang pejabat dan parking yang banyak. Ia juga berada di tengah-tengah 3 kampus, itu Shah Alam, Puncak Perdana dan Puncak Alam. Okay. Okay, nakal sikit soalan ni Prof. Alright. Dia bukan nakal, dia cuba. Dia cuba nak mewujudkan satu yang kita panggil, pada satu ketika dulu kita kata kita nak jadikan Puncak Perdana sebagai kampus budaya. I remember that. Years ago, we had that plan, right, to have campus budaya, and that would be a very strategic location lah. Tapi malangnya pada masa dan ketika itu, dan even today, the choice that was proposed to me is bring all of this to Puncak Perdana. Okay, kalau to Puncak Alam, because Puncak Alam would be our bigger campus in terms of size. When I talk about size, infrastructure development and whatever it is, and itulah yang dipikirkan. Tapi at this point of time, I don't think Puncak Perdana is the one that is going to be what we call as the creative hub campus lah, ataupun the creative campus creative. Belum lagi. Tetapi yang menariknya, saya rasa I am fortunate that unlike engineering, di mana everything falls under one complex,
Okay, creative arts ni dia ada di 3 ataupun 4 tempat. Di Shah Alam aja kita ada bangunan yang agak berasingan. Kita ada bangunan Ilham, kita ada kompleks SAS, dan kita juga ada insya-Allah corporate office-nya adalah di CMT Hub. Okay. Dan kemudian kita ada puncak perdana di mana ada program dan ada juga dekan dan mungkin koordinator ataupun penyelarasnya yang duduk di situ, dan juga di kampus ataupun di puncak alam, kita panggil Palam lah kan. Jadi secara tak langsungnya kalau kita nak branding, kita boleh kata CCA at Shah Alam, CCA at puncak perdana, dan juga CCA at puncak alam. Dan kita tahulah alamat dan lokaliti di mana mereka berada di tempat-tempat yang tertentu. And this is where I think our positioning, our branding is very important. Dan ini saya sangat memerlukan bantuan daripada kita punya corporate office lah dalam UiTM, dalam college bersama dengan university sendiri to brand and position ourselves. That is to me very important. Okey, selanjutnya soalan ni, apakah cara CCA bagi memastikan kecemerlangan operasi ini berterusan? Silakan bro. Sekali lagi, soalannya apakah cara CCA bagi memastikan kecemerlangan operasi ini berterusan? So, ini soalan yang umum bro. Soalan yang umum. Saya kalau boleh, saya nak bagi jawapan yang umum. InsyaAllah kita akan terus cemerlang. Tetapi itu is a politically correct punya answer. I would like to go into some detail lah. Seperti mana saya jelaskan tadi, sebagai penolong Chancellor, bersama dengan rakan-rakan dekan saya dan sebagainya, kita ada apa yang kita katakan rancangan ataupun blueprint dari segi untuk ensure sustainability and the continuity of kecemerlangan tadi. Berpandukan kepada apa yang Naib Chancellor selalu nyatakan, iaitu kita ke arah kecemerlangan untuk 20 UiTM GRU 2025. Jadi saya nak padankan apa yang ada di college ini bersesuaian untuk memantapkan dan meyakinkan bahawa kolej ini akan terus cemerlang ke arah gagasan ataupun GRU 2025. How is it going to be done? That is the challenge. Yeah? And like I said, I'm fortunate to be with me this very experienced and knowledgeable dekan yang ada bersama saya. I'm only one of those chosen to lead all of them and to lead the whole college. So inshallah we will ensure that this will continue to move on. And along the way, we will pick few things that we consider to be apa yang kita katakan the niche that we like to create. Okay. Untuk itu saya juga nak memaklumkan bahawa selepas tahun lebih apabila saya melihat college ini dalam bentuk 3 fakulti yang sedia wujud ketika itu dan hari ini telah digabungkan, dan saya harap everybody will buy in, bersetuju dengan bagaimana kita nak melaksanakan college ini ke hadapan. Not that we don't want to look backward or history is something that we can make reference to, but moving forward is very important. For that, I guess in very recent times ataupun tidak lama lagi, saya akan mengadakan satu strategic workshop di mana kita nak tentukan arah tuju kita dalam menyokong bukan saja GRU 2025 tetapi to ensure continuity and sustainability of what the college stand for in the context of kecemerlangan dia. Mungkin banyak orang akan mengata with the, sorry to use this word, dengan wujudnya college ini maka hilanglah kecemerlangan
apa yang dulu dikatakan kecemerlangan fakulti. Maka terkuburlah, mungkin perkataan yang saya guna ini tak kena lah, terkuburlah apa yang telah dibina daripada tahun 56, 67 dan sebagainya dengan wujudnya kolej. Saya nak mengatakan bahawa tidak terkubur, tetapi kita memberi nafas baru. Kita memberi satu gagasan yang baru kerana we work together. The synergy of the three related colleges to work together to make this even more excellent. I think itu yang kita hendak lihat. Dan kalau kita lihat di sekeliling kita, banyak sudah ada dari segi gagasan ataupun gabungan yang berlaku dari segi akademik, kita panggil restructuring ataupun the collaboration of the various faculty. We are working in the context that yang kita collaborate, yang kita structurally design ourselves is within an area that is of what we call the same domain. In some places, they may take from the far right to the far left to merge between engineering and music perhaps. Kan? Of course, we will work accordingly. Bagi kita, that is how we want to ensure, how we want to make ourselves relevant. I'm a born UITM. Maksudnya, I graduate from UITM. And I would like to see UITM not only remain relevant, but the way forward is we will be more dynamic in the years to come because things around us change and they change very fast. How do we adapt to changes? And the restructuring exercise, as much as I can say, is something that we would adapt and adopt to accordingly, insyaAllah. Okey, terima kasih Prof. So soalan yang seterusnya ni ialah hampir sama dengan soalan yang sebelum ni. Mungkin boleh elaborate sedikit. Bagaimanakah CCA boleh meningkatkan operasi akademik bagi membolehkan CCA menjalankan fungsi dengan cekap dan berkesan dengan merujuk kepada perkeliling bilangan 15 tahun 2021. Saya percaya mungkin perkeliling akademik yang dirujuk oleh yang penama lah. Silakan Prof. Sebenarnya soalan ini telah secara tak langsung telah disebut earlier on, but to respect the soalan, seperti yang saya katakan, operasi akademik itu penting. Kita tak nak mengatakan bahawa we deny that with the restructuring, we put academic issue at the side, ataupun kita kata it remains to be like that. We want the academic issue to be more dynamic. I think that is what Prof. Shanom and I agree to it lah. Macam mana kita nak move forward. Pada satu ketika dulu kita pernah melalui TNC akademik dulu lihat dari segi penjumutan program kerana dia tidak lagi laku. Jadi kita ada formula yang kita buat. Tapi coming back to your question, membolehkan CCA menjalankan tugas dan fungsi lebih cekap. Pertama adalah memerlukan komitmen daripada tuan-tuan dan puan-puan. Terutama sekali pensyarah. Terutama sekali ketua jabatan. Right? To believe in the fact that the college is going to move in the context of the structure that we have somehow developed and created. And to help that, we have the necessary, what we call executive deans and those relevant people that we identify to ensure that we don't run away from what our main mission and objective is all about. Our mechanism would not change drastically. I don't think it will change accordingly. We will continue to do it. But at the same time, we will continue to improve through maybe some improvisation of something new, particularly with regards to technology, changes that have taken place globally around us. Yang itu yang kita akan lihat. Mungkin Prof. Shanom could give some kind of response to ensuring that kita menjalankan fungsi yang lebih cekap. Okay, I think the initial priority that we will take, of course, is to make sure that the academic office is in place. So sekarang ni, buat masa ni, I think staff pentadbiran semua
sudah pun berpindah kepada arah 11, and then tinggal pula lagi nanti dekan dan seterusnya dengan pelantikan ketua pengajian pula, and they will be stationed, because I think the next thing to do, of course, because we need to get this structure in place first. We need to get all these people in place first, because then otherwise it's very hard to move. But our main priority right now, of course, is to make sure that the exam matters all run smoothly, and the preparation for next semester will run smoothly as well. Then following that, of course, then we will look into macam mana nak memantapkan. Okay, sebab I think perkara ni akan mengambil masa sikit lah, sebab because this is the first time we're going to put 3 faculties together, 3 faculties with different practices, with different ways of running their operations, etc. So we really have to study that and etc. and see what is happening within the respective prior faculties, so that we can come together as one and move forward. Yeah. So it's going to take a little bit of time, but of course we have our ISO, we have our our quality management system to make sure that we are running accordingly. Yeah. And contohnya saya nak tengok juga untuk memastikan bahawa program-program akan menjalankan persembahan kurikulum, akreditasi, etc. mengikut keperluan, because itu adalah satu masalah yang saya sudah nampak ketika berada di UHAC. Yeah. So this is very important, because we cannot play around with matters relating to our programs and accreditation. So as Prof. Zaini mentioned just now, we need therefore the commitment of everyone, all the warga di college seni kreatif ni, college pengajian seni kreatif, in order to move forward, but give us time to sit down and study the matter, because it will, as I said, it will take time, because even faculty kejuruteraan pun faced a lot of teething problems in the initial stages. So inshallah we will move. Inshallah. Yeah, thank you. Thank you. Pokoknya at the end of the day, the bottom line is when we have the college set in or established, we would like to make sure that the college move in the direction to support not only the GRU 2025, but its very existence is so important to make a difference in the context that we are able to bring 3 used to be different set of mindset. I wouldn't say mindset in that context lah. Different practices together, and that's the way to move forward. Okay, that's the way to move forward and make ourselves present. And we realize that our vision is to be a very reputable college of creative art. Because to start off, I think we were the entity that started it all. In many, particularly creative arts. Okay, and as many of you knew or know, perhaps we know that kita ni semulanya bermula dari 1, hari ini kita dah jadi berbagai, dan untuk kita move forward, kita satukan semua pelbagaian ini supaya dia menjadi lebih kukuh. Mungkin identiti kita ini dari segi CCA ini menampakkan bahawa we are very strong force to be reckoned with. Mungkin Prof. Amir boleh bagi sedikit pandangan dalam konteks pelaksanaan perjalanan college demi untuk kebaikan universiti, Prof. Terima kasih pada Prof. Zaini berikan ruang dalam keadaan kita melalui proses permulaan untuk kita take off di CCA ini. Jadi sudah barang tentu perit dan jerih itu kita lalui bersama bila kita nak memulakan langkah sebagai warga CCA. Jadi pada pandangan saya lah sedikit, khususnya dalam konteks pelajar misalnya, sudah barang tentu kita ingin melahirkan warga pelajar yang mempunyai peribadi, sahsiah, seterusnya keupayaan untuk berada dalam pasaran kerjaya mereka kelak. Jadi CCA ini sudah barang tentu menyediakan insya-Allah semua kelengkapan tersebut sebelum mereka keluar bergraduat nanti.
Jadi pada asasnya itulah hasilnya ataupun itulah kemuncak perjuangan kita dalam CCA ini, dan sudah barang tentu semasa kita nak bergerak ni kita perlulah bergerak bersama-sama. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Jadi insya-Allah saya rasa perjalanan dan onak-onak ni insya-Allah kita akan lalui bersama. Mudah-mudahan DNA UiTM tu akan untuk anak-anak pelajar kita ni kita akan hasilkan sebagaimana yang telah direncanakan dalam moto UiTM Usaha Takwa Mulia itu sendiri. Jadi itulah saya punya pandangan. Prof. Terima kasih kepada jawapan. Ada beberapa soalan yang kami lihat mungkin telah pun dijawab dalam sesi pembentangan ataupun taklimat yang diberikan oleh Yang Berbahagia Prof. Bagaimana saya akan bacakan saja soalannya. Soalan yang pertama ialah apakah perancangan hala tuju akademik penggabungan fakulti ini? Okey, yang ini ada dalam pembentangan Prof tadi. So yang keduanya ialah di manakah terletaknya Kolej Pengajian Seni Kreatif? Okey. Yang ketiga, di manakah terletak pejabat utama bagi timbalan Nak Chancellor dan dekan-dekan Kolej Pengajian Seni Kreatif? Dan seterusnya ialah Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nak tanya soalan berkaitan dengan pusat pengajian. Selepas ini akan ada berapa pusat pengajian di bawah KPSK dan apa nama pengajian tersebut? So ini adalah soalan-soalan yang dihantar tapi telah pun dijawab oleh Yang Berbahagia Prof dalam sesi pembentangannya tadi. So saya teruskan kepada soalan yang berikut. Saya nak tanya soalan berkaitan dengan kertas kerja aktiviti pelajar. So kita jangka mungkin pelajar lah yang bertanya ni kan. So siapakah yang kami pergi minta untuk kelulusan kertas kerja dan bagaimana hierarkinya untuk memohon kelulusan? So ini soalan kita dengan hak jawab pelajar. So saya silakan. Berkenaan dengan aktiviti pelajar, saya tahu bila pertanyaan ini berada di dalam perbincangan hari ini, saya rasa kerinduan untuk beraktiviti itu telah memuncaklah dalam kalangan pelajar kita, dan barang tentu bahawa di dalam hati dan diri mereka ini sudah tidak sabarlah untuk mengendalikan dan melaksanakan aktiviti. Okey, jadi seperti mana biasa aktiviti pelajar perlulah melalui kelulusan daripada pihak kolej, dan insya-Allah seperti mana biasa akan isi borang aktiviti pelajar. Kalau dulu kita sebut sebagai borang C lah yang kita kenali, isi macam biasa, dan nanti insya-Allah kita akan digitalkan borang tersebut dan boleh dapatkan daripada website kolej. Dan akan terbentuklah satu borang tersebut insya-Allah akan dibawa ke dalam mesyuarat, dan mesyuarat itu akan membuat keputusan untuk dapat kelulusan dengan pindaan ataupun dapat lulusan untuk dilaksanakan. Itu saja. Okey, ada satu soalan lagi daripada pelajar. Assalamualaikum, saya Faiz Fitri, MPP Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Adakah MPP akan terlibat dalam mesyuarat bersama pengurusan kolej pengajian dalam masa terdekat untuk mengetengahkan suara student pelajar? Silakan. Dia tanya berkaitan dengan sebelum saya suruhkan Prof Dekan memberi jawapan. Universiti ni bagi pendapat saya lah is student friendly. From not only providing service to the student but also engaging student in terms of our administration to some extent. Kan? Jadi kita tak lari daripada mendengar apa kita katakan sebagai pendapat dan juga keluhan daripada pelajar dan sebagainya. And of course we have the AGP office to look at it. Right?
Tapi saya rasa we should go a little bit beyond it. Dan saya tahu dalam Senate sendiri, kita ada wakil pelajar yang duduk dalam Senate. Pada satu ketika apabila saya pernah menjadi dekan, saya mengesyorkan bahawa kita ada wakil pelajar yang duduk di dalam mesyuarat pengurusan kita, tetapi untuk perkara-perkara ataupun masa yang tertentu dan terhad. Kalau boleh, saya pun ingin membawa itu sebagai suatu agenda yang melibatkan pelajar ataupun wakil pelajar secara lebih struktur lah. Dan ini saya akan bincangkan dengan rakan-rakan dekan dari segi the involvement or empowering student in terms of managing or helping to manage the college. One very important thing yang saya rasa adalah the activity of student union. We need to have a student union. Physically, tempat student boleh, dalam kataan sekarang ni, diorang panggil melepak lah. Kan? Officially, we need to provide that space. Right? The space need to be bukan saja the what we call the space, kan? Tetapi the physical space to allow them to be there. Okay, saya rasa that is the thing that I think the college should look for. Perhaps Prof. Amir could make reference to this, the involvement of students dalam pentadbiran dan pengurusan. Prof. Okay, saya rasa Prof. Zaini telah jelaskanlah bahawa insya-Allah perkara yang disuarakan tadi akan dipertimbangkan untuk dibawa ke mesyuarat, dan saya ingin memberikan kreditlah kepada MPP tadi yang kerana keberanian beliau untuk menyuarakan susur galur serta posisi yang terbaik untuk menyuarakan pandangan wakil daripada mahasiswa dan mahasiswi. Jadi saya rasa itu satu sikap yang terbaiklah yang telah ditunjukkan oleh wakil MPP di sini. Jadi salah satu perkara yang kita mahukan adalah keberanian menyuarakan pandangan dan keberanian menyuarakan pendapat, khususnya bagi mewakili mahasiswa. Jadi insya-Allah saya rasa apa yang Prof. Zaini sebut tadi kita akan pertimbang dan kita akan bawa perkara ini untuk kita laksanakan. Terima kasih. Okey. Selanjutnya saya juga ada beberapa soalan lagi yang diterima. Soalan yang pertama ialah Assalamualaikum, saya ingin bertanya berkenaan dengan affiliation di dalam penulisan kertas kajian. Bagaimana affiliation yang baru ditulis? So mungkin rekan PI ataupun boleh bantu? Sorry, saya ingin bertanya berkenaan dengan affiliation di dalam penulisan kertas kajian. Bagaimana affiliation yang baru ditulis? Saya kurang. Assalamualaikum. Mungkin saya sambut soalan ni ya. Mungkin soalan ni bertujuan untuk kertas kerja atau artikel yang nak dihantar untuk jurnal dan sebagainya agaknya. Jadi untuk menyambut GRU ataupun untuk kita bergerak ke arah GRU ini, perkara ini telah ditetapkan oleh pejabat TNC ya, iaitu penyelidikan pejabat timbalan penyelidikan, bahawa apabila kita membuat penerbitan, nama standard kita adalah University Technology MARA, di mana pengalaman saya sebagai timbalan dekan masih lagi banyak kesilapan yang menulis nama UiTM tersebut menggunakan ejaan yang pelbagai. Jadi gunakan ejaan University Technology MARA, ejaan bahasa Melayu yang seperti kita lihat dalam logo UiTM tu. Dan kalau ada pun University Technology MARA, MARA tu huruf besar Malaysia, kalau ada keperluan di situ. Dan itu saja, tidak perlu menyatakan cawangan ataupun apa-apa, sebab ini sebenarnya adalah untuk melambangkan kesatuan ataupun identiti universiti itu supaya dapat
dicapai ataupun dikaitkan dengan ranking universiti dan juga penerbitan college ataupun UiTM. So senang saja, straightforward. Universiti Teknologi Mara, tak kisahlah kalau penerbitan itu dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Jerman dan sebagainya. Sebab kita harus melihat di mana ruang-ruang yang di mana kita boleh mendengarkan penerbitan kita, tetapi nama itu sepatutnya standard. Itu jawapan saya. Okay. So diharapkan jawapan tadi dapat membantu. Seterusnya soalannya ialah, adakah pengambilan pelajar di setiap kampus cawangan selepas ini akan lebih menyeluruh dan meliputi dari pelbagai negeri dan tidak tertumpu kepada pelajar lokal di setiap cawangan? Okay. Alright. Baru-baru ini pihak universiti telah membuat satu keputusan di mana accessibility of program ataupun student apabila ataupun potensi student yang nak memohon kepada universiti ini dalam apa bentuk program pun, kalau boleh kita memberi suatu peratusan dari segi berdasarkan kepada lokasi di mana mereka berada. Okay. Maybe I'm not so sure about the percentage, maybe 10 to 20%. But whatever it is, a certain percentage is already allocated kepada pengambilan pelajar dari segi dari suatu tempat ataupun lokasi itu. Tujuan ini kerana kita juga mempunyai agenda dari segi memberi ruang dan juga peluang kepada orang setempat di kawasan yang tertentu, sama ada di Pahang, Jengka ataupun di Raub dan sebagainya, yang mana sesuatu kampus itu mungkin di pelajarnya terdiri daripada mereka yang luar daripada kawasan itu sendiri. Jadi apa yang dipikirkan terbaik adalah untuk kita ada penglibatan orang tempatan dari segi anak tempatan di dalam kawasan sekitar beberapa kilometer yang mungkin diberi ruang lah untuk mereka diambil sebagai para pelajar untuk sesuatu kampus atau program yang ditawarkan. Tapi barang diingat, we will not compromise on the quality apabila kita mengambil para pelajar tadi. Kita tahu bahawa ramai yang pohon untuk program-program di UiTM dalam berbagai bidang. Okay, dan ramai juga yang tidak berjaya, bukan they do not have the minimum qualification, but because the competition, saingan yang begitu sengit di antara pelajar-pelajar yang memohon. Jadi ini memberi sedikit ruang kepada pelajar-pelajar tempatan untuk diberi apa kita panggil some kind of an advantage for them to be included in that particular campus. Tujuannya bukan kita ambil the less better graduates, but we support the community. And obviously mereka ini apabila mereka graduate, mendapat pekerjaan di mana tak kira lah, they will always come back to their community or the area in which they have studied. Terutama sekali di kampus-kampus di mana mereka berada. Okay, jadi ini strateginya. Dalam erti kata yang lain, of course kita ada standard dari segi nak ambil pelajar berdasarkan kepada kriteria pengambilan, kesesuaian kepada program dan sebagainya. Tetapi kita juga lihat dari segi social agenda. And I think UiTM has always been crying about the need to create social equality among Bumi Putra especially. Okay, so saya rasa itu yang saya dapat jawab lah buat masa ini. Mungkin ada yang lain yang mungkin dapat memberi input. Okay, alright. Okay, baik. Lanjutan daripada soalan tadi, ada satu soalan yang berkaitan, iaitu adakah syarat dan ujian
pengambilan pelajar akan lebih ketat untuk memastikan kualiti pelajar yang diterima? Okey. Satu perkara yang saya tahu dan saya rasa penting juga, mungkin academic office nak kena tengok benda ni, adalah apabila kita mengambil pelajar untuk program-program daripada CCA lah, be it be music, be it be performing arts, ataupun art and design dan sebagainya, they will have to go for an interview, okay, face-to-face interview, ataupun dia kena bawa dia punya portfolio dari segi kerja-kerja mereka supaya mereka ini ditafsirkan mempunyai what we call that ability to continue doing the course. Jadi kalau you kata sama ada kita akan memperketatkan lagi pengambilan disebabkan oleh CCA punya branding, I don't think so. We'll go back to the same formula dan peraturan yang kita guna untuk mendapatkan pelajar dan mengambil pelajar supaya mereka ini dapat mengikuti kursus. Kerana ini penting, when we do something like this, meminta dia interview, portfolio dan sebagainya, ini adalah untuk memudahkan pelajar itu dan juga pensyarat dari segi minat seseorang pelajar itu di dalam satu bidang yang mereka boleh buat, yang kita boleh bentuk. I think that is important. Dan saya rasa dalam konteks pengambilan pelajar juga, kita ada pelajar yang mungkin dia punya minat kepada creative art dalam apa bentuk pun. Tetapi keputusan SPM ataupun keputusan pengajian mereka pada peringkat awalan menampakkan mereka ini sepatutnya jadi engineer, sepatutnya jadi lawyer, doktor dan sebagainya. Adakah kita nak menutup ruang dan peluang bagi mereka ini untuk memasuki bidang-bidang ini? Kita tidak mahu mengatakan bahawa bidang-bidang yang ada ini adalah bidang-bidang the last choice. I don't think that happens today. Banyak benda-benda yang kita akan tawarkan, yang telah ditawarkan merupakan first choice bagi mereka yang ada kelayakan, yang kita rasa mungkin you should be in the medical school or engineering school dan sebagainya. But again, terpulang kepada apa yang student nak dan berdasarkan kepada apa kebolehan yang dia ada, qualification yang dia ada. That is why saya merasakan, pihak kami merasakan perlu wujud satu program asasi kreativiti ataupun humanities untuk menarik mereka-mereka yang mempunyai sama ada keputusan yang cemerlang, yang baik untuk mendaftar diri mereka dalam konteks what is it that they want at the end of the day. Creative kind of program, umpamanya gamification, umpamanya graphic design, umpamanya. Ini adalah teknologi yang baru yang kita dapat lihat, that is the in thing dari segi sama ada pekerjaan ataupun minat itu sendiri. So we like to entice this kind of program for those who have that not only qualification but also kita panggil minat to join such program. I think that is something that we like to do lah. Okay. Selanjutnya kita sampai kepada soalan yang terakhir pada sesi kali ini. So soalannya, adakah penubuhan KPSK memberi impak dan kesan kepada FSSR di kampus Cawangan, memandangkan tiada program yang melibatkan gabungan fakulti muzik dan seni persembahan seperti di UiTM Selangor? Bagi soalan ini, harus saya nyatakan pada peringkat awalan apabila tubuhnya fakulti muzik dan fakulti seni persembahan ini, sudah ada permintaan ataupun cadangan untuk mewujudkan program-program ini di beberapa kampus Cawangan. Umpamanya di Sarawak, saya ambil contoh. Tetapi bagaimanapun disebabkan oleh kekangan yang kita ada, the limitation that we have dari segi human resource, particularly lecturers. Of course, it's easy to say that you can source lecturers from either in Sarawak ataupun from here and then just park them in Sarawak. But administratively, there will be some challenges that we will face with regards to that. And then the infra, to develop the infra,
requires investment. Jadi pada peringkat awalannya, pada peringkat penubuhan fakulti di Shah Alam ataupun program-program sebegini, it is contained only in the main campus. Okay. That's why the diploma program pun ada di Selangor. Dan kalau boleh kita nak perkembangkan program-program ini, terutama sekali diploma program, di kampus-kampus yang kita rasa sesuai. Jadi dari segi CCA, it is not only going to be program yang berjuruskan kepada art and design saja. It will also include the other programs yang kita akan wujud melalui kita panggil program-program yang kita boleh tawarkan ataupun pengajian-pengajian yang ada, tetapi kita lihat dari segi feasibility lah of the program in that particular state. I'm sure some state campus look forward to having this kind of a program at their campus. Therefore, CCA would, based on everything that we can do, try and support and wujudkan program-program ini. Kita tak mahu program itu wujud, hanya ada 3 student, lepas tu semester pertama okey, semester kedua, ketiga no intake. Dan kita terpaksa tutup program itu. That's the proper or the not a proper strategic plan as far as offering program. Yeah. Okay. Baik. So dengan soalan yang terakhir tadi, maka saya ingin mengucapkan ucapan terima kasih di atas kesudian yang berbahagia Prof dan juga Executive Dean memberikan jawapan bagi soalan-soalan yang telah pun dibacakan tadi. So adalah diharapkan semua persoalan tersebut telah dapat dijawab dan sebarang kekhususan yang telah pun dah dapat dirungkai. Jika masih lagi ada terdapat barang pertanyaan, bolehlah PM lepas ni. Okey. Kita juga boleh memaklumkan bahawa di peringkat college telah mewujudkan Telegram, yang mana kita akan kongsikan Telegram CCA ni dalam email kepada warga ataupun dah tertera di skrin sekarang. So sila ikuti sosial media rasmi Kolej Pengajian Seni Kreatif di Facebook, Instagram dan Twitter dengan menggunakan username @CCAUITM. Okay, alright. So seterusnya saya rasa kita dah sampai ke penghujung program kita pada pagi ini. Saya bagi pihak penganjur ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan ribuan terima kasih di atas kesudian yang berbahagia Prof bersama dengan Executive Dean dalam program ini sehingga ke akhirnya. Dan akhir kata juga saya ingin memohon maaf sekiranya sepanjang saya mengendalikan program ini terdapat kekasar bahasa atau perlakuan yang menyinggungkan hati. Yang semuanya tidaklah disengajakan dan semua yang baik itu datangnya daripada Allah, yang buruk itu adalah daripada diri saya sendiri. Semoga bersua lagi di program akan datang. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Okey, itu saja. Terima kasih.